Ya, bukan sahaja dibuli oleh ahli keluarganya, juga dibuli di tempat kerja, bahkan dibuli oleh hantu. Oh my god, dia kena buli tapi dengan dia hantu. Ya, dia. Hi guys, assalamualaikum. Apa khabar semua? Bertemu kita kembali dalam Movie Addict Malaysia. So, hari ini saya bersama tetamu istimewa iaitu Ryan Lee, pengarah bagi filem seram terbaru keluaran tempatan iaitu Walk With Me. Yes. So, boleh you ceritakan sikit apa ceritanya ni as a director? Okay. What's the movie is all about? Ya, sebenarnya cerita ini yang bercerita tentang watak perempuan ini yang telah dibuli. Ya, bukan sahaja dibuli oleh ahli keluarganya, juga dibuli di tempat kerja, bahkan dibuli oleh hantu. Oh my god, dia kena buli tapi dengan hantu. Ya, dia tak dapat bantuan daripada sama sekali. Dia hanya boleh minta bantuan dari anak patungnya yang setua teman dia sejak kecil lagi. Semua orang tak percaya dia. Dia hanya boleh minta tolong anak patung itu. Selepas itu, ada perkara-perkara aneh yang muncul dan sudah terjadi yang tidak dijangka. Macam mana you dapat idea ni? Who's the writer behind this movie? Adakah you or macam mana? Writer saya dan satu scriptwriter. Saya nak terkait tentang hantu atau peri kemanusiaan yang mana satu lebih dahsyat atau mengerikan. Oh, ya, so, kerana saya selalu tengok itu case buri di sosial media dan surat khabar. Saya tak faham mengapa ada case begini terhadap orang lain. Ya, saya memang tak faham. So, maknanya apa yang cuba you nak sampaikan adalah which one is the worst? Hantu ataupun manusia? Ya, hantu cannot attack ours, but people can. I faham. Menarik itu eh. So maknanya adakah filem ini filem hantu? Sebenarnya dia bukan 100% filem hantu. Oh my god, dia bukan 100% filem hantu. Yang suspense, yang penonton agak wants to use the brain to think about it. Yeah. Alright. Okay, what you see maybe is not correct. Okay. Yeah. So untuk information korang inilah dia Ryan Lee. Filem dia memang akan ada plot twist. Itu memang dia punya forte. Okay, untuk filem ini you as a director, you kena handle all the big names from Hong Kong, from Singapore. Dan sebelum ni pun you dengan Haunted Hotel dengan Aum Susha, right? From Thailand. So macam mana you deal dengan diorang ni? Kerana mereka semua actor yang senior, mereka memang tak suka untuk handle. Mereka lebih mementingkan berinteraksi atau berkomunikasi dengan saya before that. After that, he will faham macam mana nak to execute the thing. So untuk cast daripada Hong Kong macam apa kita tengok Richard Ng, itu nama besar tu. So macam mana you boleh direct nama-nama besar ni? Adakah macam mana dia orang punya apa ni kerjasama dia orang dengan you? Kan? Macam mana tu? Is it good ke? Yeah, it's very good. Very professional. Yeah, professional. Wow, superb. Yeah. Okay, Richard Ng kira-kira level otai tu. Yeah, must take time to interaksi dengan dia. I see. So, okay, kalau macam you as a Chinese kan, dia orang pun Chinese. You cakap pun tak ada masalah kan dengan dia orang? Ada masalah. Kerana saya sentang betul-betul dalam Mandarin. Okay, dia adalah Cantonese. Saya nak belajar Cantonese untuk berinteraksi dengan dia, So, how about macam, let's say, pelakon macam Aum Susha, actress from Thailand, macam mana you deal dengan dia orang? You kena ada translator or what? Wow, itu dia cabaran nak bikin filem untuk film, marketing dekat luar. Tiap-tiap filem pun ada dia cabaran dia. Kerana ini, projek ini ada satu projek bekerjasama dengan Thailand, dengan Hong Kong, dengan China, dengan Singapura, dengan Malaysia. Itu cabaran ya. Banyaknya. Ya, dan juga itu kita nak shooting di satu lokasi yang gelam. Yang gelam. Haunted house. Haunted house. Haunted house. Okay, macam mana you handle tu? Ya, mungkin Ceylon.
Maknanya night scene lah. Sorry, maknanya kalau macam night scene tu, you buat waktu malam juga kan? Ya, ya, memang. Inside the haunted house. Ya, ya. Okay. Ya, tapi saya... Menarik. Okay. Saya tak takut itu hantu. Kau saya lebih takut dia tak takut manusia. Hantu. Cakap besar lah orang. Okay. Ya, ya. Alright. So, but itu cabaran lebih lebih cabar bagi itu aktor lah. Mereka so, lebih takut. Sebab I dapat info, I baca artikel yang pelakon ni Michelle Wai from Hong Kong. Dia kata dekat haunted house tu, rumah dekat KL Yeah, yeah, yeah. So that haunted house dia dia kata dekat tingkat 2 tu memang tak boleh nak masuk. Yeah. So macam mana tu? Cerita sikit. Dia memang takut saya, okay. Tapi saya biarkan dia lah kerana ini akan menolongkan acting, skill actingnya lebih realistic. Okay. Yeah. So it's okay lah, dan saya minta satu sifu coming and buat itu apa? Bersih lah. Ya, bersih ya. Supaya tak ada gangguan lah. Ya. Oh, tapi kalau macam ya, you... Tapi saya boleh show saya kakak pusat beberapa itu gambar. Okay, okay, ya. Alright. Ada satu image. Ada satu macam hitam. Benda lembaga yang, eh? Ya, lembaga okay. Yang dia lalu. Lalu? Ya. Waktu diorang shoot tu memang tak ada rasa apa-apa lah. Ya, tak ada rasa. Tak ada rasa apa-apa. Rasa. Okay. Hanya after that, we saw that. Oh, we saw it. Yeah. Okay. Yang satu lagi, ada satu macam tau-tau. Lembaga eh? Itu tangga. Di tepi tangga itu. Okay. Yeah. Gambar ni, you rasa macam lembaga. Okay. I nak tanya, is there anybody waktu shooting? Termasuk you ataupun apa, siapa saja pelakon atau kru yang pernah mengalami apa-apa ketika penggambaran in this haunted house? Mereka memang ada jumpa itu something lah. Serious? Ya, ya, ya. Okay. But saya memang tak ada. Okay. And then buat the patung. Michelle Wai, dia nak balik ke Hong Kong, dia bawa patung tu. Why? Yang ini saya pun tak sure lah. Tapi dia bagi saya tahu, okay, macam itu patung minta dia bawa dia balik ke Hong Kong. Okay, but macam mana you require this prop? You beli ke, you buat ke, atau macam mana? Kita buat Mia. Tapi itu yang itu rambut itu ialah real one. Ya, itu rambut itu memang rambut orang yang lain. Kenapa? Why? Realistik tak? Oh. Okay. Alright. So, menarik. Yeah. Alright. So, as a director and as a writer, you mungkin buat benda ni as your baby, right? Mm. So, apa yang you sebenarnya nak sampaikan kepada penonton? Ya, yeah, saya nak beri penonton satu message. Okay. Okay. Kadang-kadang anda yang melihat sebenarnya bukan yang benar. So maknanya apa yang kita tengok sebenarnya bukan apa yang sebenarnya berlaku. Ya, yeah, mesti think about it before. Okay, alright. So maknanya filem ini kita kena tengok betul-betul. Ya. Yeah. Kena perhati setiap benda tu. Ya, jangan terlepas. Kalau tengok satu kali tak faham, okay. Tengok sekali lagi. Kena tengok dua kali, tiga kali. Kalau dua kali tak faham, kena tengok kali ketiga. Ya, mesti faham. Okay, alright. So, pesanan you untuk penonton di luar sana. Okay, okay, saya ingin menjemput acara salary datang ke cinema tentu projek yang bagus. Yang terbaru saya ini. Okay. Okay, kerana ini satu projek bekerjasama Thailand, Hong Kong, Malaysia. Wow. Dan mesti bawa pengalaman menonton yang baru. Nice. Right. Dan jangan lupa plot twist. Ya. Yeah. Right. Ada plot twist dekat last kali. Kena tunggu. Kena tunggu sampai habis cerita eh. Kena sabar menunggu. Ya. Yeah. Yeah. Alright. So itu saja daripada kami. Jangan lupa guys, filem seram Walk With Me yang sekarang bertayangan di Paugam. Sekarang now. Jadi jangan tunggu-tunggu lagi. Kepada korang semua peminat filem seram,
filem horror, filem thriller. Nak tahu cerita ni pasal apa, datang ke Pawagam, saksikan sendiri. Yep. Right. So itu saja daripada kami, raikan filem sama Movie Addict Malaysia. Okay guys, bye-bye. Bye-bye.